mereka kecil, tapi impian mereka sudah jauh menembusi masa depan. Bukan lagi sekadar membaca, menulis dan mengira. Di sinilah kreativiti mula bercambah. Kita bukan hanya mendidik pengguna teknologi. Kita sedang membentuk pencipta masa depan. Matlamat bukan hanya cemerlang akademik, tapi melahirkan pelajar yang bersedia untuk dunia digital. Dalam era globalisasi dan juga digitalisasi yang pesat berkembang, sebenarnya pada masa kini teknologi ini sebenarnya menjadi elemen penting dalam kehidupan manusia. Kalau kita melihat elemen yang paling penting sekarang ini adalah AI ataupun kecergasan buatan yang di mana perlu diterapkan dalam kurikulum sekolah rendah. Sebenarnya bagi memastikan AI ini berjalan dengan sempurna ataupun baik di mana-mana institusi sekolah rendah terutamanya perkara cabaran yang paling utama adalah berkaitan dengan kepakaran dan juga perkakasan apa yang saya maksudkan kat sini adalah berkaitan dengan kepakaran adalah daripada sumber manusianya bagaimana guru-guru ataupun warga sekolah memastikan bahawa AI ini dapat dijelmakan dengan baik ataupun sempurna di sekolah ini. Ha untuk murid sekolah rendah, kita perlu menyesuaikan kandungan AI agar sesuai dengan tahap umur dan pemikiran mereka kerana setiap murid-murid ini berbeza. Jadi, ini adalah langkah yang penting untuk memastikan perkembangan yang efektif dan juga menarik. Apabila kita menghapuskan uh, teknologi dan juga AI dalam kelas, murid-murid sangat seronok dan tertarik kerana apabila ada elemen gamifikasi, mereka boleh berinteraksi dengan AI itu sendiri seperti macam chat GPT dan juga read along. Hasil kerja mereka juga boleh dipamerkan untuk jadi contoh kepada rakan-rakan yang lain. Okay, respon murid pastilah mereka sangat excited. Jadi bila melibatkan benda-benda AI ni, jadi budak sangat excited bukan budak je. Baru-baru ni kami didatangi daripada SMK Seri Medan bila kami share apa yang AI, konsep AI di pusat sumber kita, mereka sangat teruja. Untuk murid-murid sebenarnya bila saya menceritakan berkaitan dengan latar belakang masa kini lah Anak-anak okay, kita sebenarnya mereka dah didedahkan awal dengan teknologi ni buat bila kita katakan begitu anak-anak yang berumur sekitar 5 tahun ke bawah pun mereka boleh uh, mengoperasikan paling mudah bahasanya adalah tablet ataupun uh, device yang ada pada mereka. Jadi perkara itu ketinambungan itu disambut di peringkat sekolah. Okey, assalamualaikum. Sekarang saya bersama murid-murid tahun 6 untuk kelas sains. Dalam kelas ni kita menggunakan pendekatan uh, menggunakan Google Classroom juga menggunakan pendekatan AI seperti Perslido, ChatGPT, Gemini AI dan juga tanya buku. Sekarang penggunaan AI semakin meluas. Di samping saya menerapkan penggunaan AI untuk murid-murid, saya juga menerapkan tentang nilai kerjasama dan juga memastikan eh, penggunaan AI itu tidak disalahgunakan. Untuk sekolah rendah, saya menggunakan pendekatan buku teks digital sebab setakat ni yang saya selalu gunakan dalam kelas ialah Google Read Along sebab untuk aplikasi tersebut ada satu AI yang namanya dia dia boleh membantu murid-murid untuk memperbetulkan bacaan sama dengan bahasa Inggeris ataupun bahasa Arab setakat ni kita ada dua bahasa Okay, di sekolah ini, alat platform yang kami selalu gunakan adalah Dilema 2.0 di mana anak-anak kita dedahkan dengan di dalam Dilema itu ada classroom, ada Canva cukup menarik minat murid untuk uh, SKC SK Teluk Batu Pahat ni kita telah mendapat satu apa sokongan yang sangat padu daripada Kementerian Pendidikan Malaysia. Apa yang saya katakan di sini adalah Kementerian Pendidikan Malaysia uh, banyak memberikan sokongan dari segi kepakaran, dari segi dana yang saya kata maksudkan tadi iaitu dari segi kepakaran tu kita melihat bahawa KPM ini di bawah entiti-entiti yang sangat besar di atas kami jadi, mereka memberikan cadangan, pandangan dan bagaimana kami nak menyusun pembelajaran digital di sekolah ini dengan memberi ruang dan membuka ruang dan peluang kepada kami bahawa beberapa badan-badan kerajaan dan bukan kerajaan yang boleh uh, menyokong bersama-sama untuk memastikan pembelajaran digital sekolah ini uh, dapat berjalan dengan baik. Kami mengaplikasikan dua-duanya sekali. Contohnya bila kita menggunakan teamwork, aktiviti teamwork berpasukan, kita aplikasikan sekali dalam penggunaan AI. Contohnya macam tadi, kita ada buat aktiviti menggunakan game, tapi dalam masa yang sama dalam kumpulan. Setakat ini kita ada berkolaborasi dengan Universiti Tun Hussein Al Malaysia sebagai rakan strategik dan mereka membantu untuk memperkenalkan ChatGPT kepada murid-murid tahun pada pandangan saya untuk meningkatkan keberkesanan guru menggunakan teknologi ini pertama perlu ada kerjasama dengan institusi luar sebab sebagai contoh di sekolah kami SKC Telok ini menjadi anak angkat kepada UTHM Okey, yang pertama sekali untuk makluman bahawa SKC Teluk merupakan sekolah rintis digital dan satu-satunya sekolah yang telah diluncurkan uh, untuk sekolah digital pada bulan Februari tahun 2025 yang lepas. Jadi untuk berkaitan dengan itu, kami pihak sekolah perlu menyambut perkara itu dengan satu perkara yang sangat-sangat positif. Wa'imah bukan kami sebagai guru iaitu yang perlu mengajar kepakaran itu kepada murid kita perlu pastikan bahawa seluruh entiti di sekolah ini pun melaksanakan, menyahut bahawa sekolah ini telah dijenamakan ataupun telah diluncurkan sebagai sekolah digital uh, Malaysia iaitu peringkat kebangsaan. Ya, kami selalu buat kerja yang kumpulan. Saya belajar cara bekerjasama, bagi idea dan bantu kawan yang tidak faham. Kadang-kadang kawan saya lebih pandai guna komputer, jadi saya belajar daripadanya. Alhamdulillah, semua murid telah diberikan tablet untuk kegunaan delima. Tablet ini diberikan untuk memudahkan kami menyelesaikan tugas yang diberikan oleh cikgu secara online. Jadi harapan saya pada masa hadapan ialah saya harap selepas ini ada robot yang boleh membantu cikgu di sekolah dan kami juga boleh belajar menggunakan VR. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Di Akila, wakil wartawan TV PSS Telukian. Saya akan menunjukkan cara untuk menggunakan buku 3D. Mula-mula kita boleh tekan aplikasi ini. Lepas tu kita boleh tekan Get Started. Di sini tuan-tuan boleh memilih apa-apa sahaja buku yang disediakan. Contohnya ialah Discover Inside in the Box. Selepas itu kita boleh tekan I Understand. Lepas tu, kita kena cari shop yang ada dalam buku ini. Contohnya ialah yang ini. Tu okay. so, kita boleh cari buku secara yang lain. Dragonflies. Ini adalah generasi yang bukan hanya bermain teknologi tetapi membinanya dari awal. Dengan semangat guru, sokongan ibu bapa dan dasar yang berpihak pada inovasi, sekolah bukan lagi tempat mengejar grade. Tetapi, medan melentur bakat masa depan negara. Di universiti, AI bukan sekadar teori ia adalah alat dan juga senjata untuk masa depan pembelajaran masa hadapan ini mampu melahirkan pelajar bukan hanya mahir teknikal tetapi faham implikasi sosial etika dan arah teknologi ini robotik adalah satu dasar prinsip di mana ia melibatkan beberapa disiplin iaitu kejuruteraan mekanikal, kejuruteraan electrical dan juga kejuruteraan elektronik. Lagi satu ialah AI. Di mana AI ni pula ialah satu prinsip baru di mana ia melibatkan perisian pintar. Beza antara dunia ialah, kita boleh nampak AI adalah satu perisian pintar manakala robotik tadi ialah satu jasad fizikal tapi untuk jadikan satu sistem itu lebih efisien kedua-duanya kita perlukanlah untuk bekerjasama untuk dapatkan satu sistem lebih efisien Jika okay, kita tukar daripada sudut uh, Malaysia sekarang, kita lebih kepada nak pergi bukan sekadar industri uh, IR 4.0, lebih kepada IR 5.0, di mana kita bukan lagi dalam zaman digital. Kita dalam zaman AI yang di mana AI akan bantu kita dalam membuat keputusan dalam sistem-sistem uh, sistem kompleks dan sebagainya. So, kita akan nampak penggunaan dua-dua bahagian ini, AI dan robotik, bukan hanya dalam bidang pendidikan, dalam bidang akademik, yang lebih juga digunakan dalam bidang seperti uh, perniagaan, seperti bidang perubatan dan sebagainya. Lah perubahan paling ketara kalau tengok kalau student lah. kalau dulu student banyak bergantung pada nota kan rujukan tapi sekarang ni student lebih ke arah macam guna ChatGPT guna AI AI lain so perubahan tu kat situ sebab macam ChatGPT ataupun AI, AI ni dia macam jadi assistant kepada mereka tapi kita kena guide lah dia orang macam mana menggunakan AI tu kita tak naklah dia guna dengan cara yang tak beretika So tugas pensyarah dan juga educator ialah untuk guide diorang ni dengan cara yang beretika. Sebagai pensyarah sendiri kena tahu. Am um, pensyarah sendiri kena ada pengetahuan uh, AI itu macam mana. So dengan daripada situlah kita tahu uh, betul ke diorang ni uh, plagiarism ambil copy paste daripada AI. Uh, so kalau macam ni kita akan bantu diorang uh, guna AI tu dengan cara yang berbeza. Contohnya, bagi orang perbincangan dalam kelas, buat brainstorming. daripada situ, baru kita minta orang guna chat GPT untuk bantu perbincangan tu. Tetapi idea asal tu mesti daripada mereka sendiri. Pada pendapat saya, risiko itu wujud. Tipu kalau kita cakap risiko itu tak wujud. Macam kita tengok sekarang lah. Kebanyakan tugas-tugas harian yang kita boleh buat secara manual, secara manual sebelum ini, kita dah dapat gantikan dengan AI dah sekarang. Jadi nak cakap risiko tu tak wujud ialah menipu. Tapi kita boleh kawal kebarangkalian perkara itu terjadi dengan cara dengan kita sebut tadi ialah etika, cara kita menggunakan AI dan sebagainya lah. Seperti yang kita tahu, AI ni juga adalah satu perisian. Di mana perisian tu ialah kita sendiri yang akan programkan dia. Jadi cara mudah untuk kita nak pastikan AI tu uh, bekerja dengan cara yang betul, secara yang sepatutnya ialah dengan kita sendiri yang programkan dia untuk ikut arahan kita. Jadi seperti kita tahulah macam ChatGPT dan sebagainya. Kalau kita tanya soalan yang tak boleh ditanya dalam ChatGPT, dia pun tak boleh jawab soalan tu. Sebab apa? Dia punya uh, programmer tu sendiri dah setkan limitation. Jadi itu yang kita boleh kekalkan dalam kita punya pembangunan AI seterusnya lah. Tepat. Takkan Sebab okay, AI dia boleh bagi maklumat Dia boleh bagi info Dia boleh bagi uh, Dia sebagai tools Untuk student belajar Tetapi dari segi etika Dari segi sahsiah uh, Student Dari segi Sifat-sifat uh, yang perlu orang tahu Hormat menghormati Itu semua Perlu peranan guru uh, Definitely uh, Kena pergi kursus-kursus AI lah dan khusus AI tu kena selalu selalu updated. Maksudnya tak bolehlah pergi sekali lepas tu dah tak pergi sebab AI ni sangat laju. So setiap bulan tu ada je perkembangan baru. So bila ada uh, training yang berterusan kepada pesyarah, definitely uh, kemahiran tu meningkat. Antara cabaran paling besar dalam dalam Malaysia lah ialah kita punya kesedaran pada saya kesedaran untuk menerapkan robotik kita sendiri dalam bidang tenaga kerja kita kurang sikit berbanding dengan negara-negara lain. Jadi sebagai akademik dalam universiti, kita akan fokuskan kepada menyediakan minat dahulu. Sebab pada saya kebanyakan semua yang akan berlaku ni kalau kita ada minat. Kalau kita tak ada minat, kita akan jadi pengguna saja. Malaysia pada saya boleh jadi lebih daripada itu. Bukan hanya sekadar pengguna tapi lebih pada penyedia, pembuat dan developer. Ha, jadi itu yang saya fokuskanlah. lah perubahan paling ketara kalau tengok kan ialah cara pemikiran uh, pelajar tu sendiri. Uh, kalau dulu cara mereka berfikir mungkin agak berbeza. Contohnya macam orang lebih berusaha. Uh, tapi sekarang mereka nampak AI ni lebih kepada jalan mudah untuk mereka menyiapkan tugasan. Uh, tetapi sebagai seorang uh, hendaklah tahu macam mana nak cara untuk nak tangani masalah ini contohnya tugasan yang diberi itu haruslah integrate antara penggunaan AI dan juga tugasan dalam kelas. Di sini, AI tidak terhad dalam bidang sains komputer. Ia merentasi keusahawanan dan pertanian pintar. Ya, kerana sekarang ada banyak kerja-kerja yang berbahaya. Dengan bantu AI, kita dapatlah buat kerja-kerja tersebut tanpa you know fikirkan risiko-risiko yang berbahaya tersebut bila membangunkan AI atau robotik perkara yang paling penting adalah untuk berikan fakta-fakta yang betul. Kalau fakta tersebut salah, AI tersebut dengan ataupun robotik tersebut akan memberikan output yang salah juga. Dengan pendekatan praktikal, pelajar berdepan dengan cabaran sebenar industri. Mereka belajar dari pengalaman, bukan hanya dari nota kuliah. AI juga mampu membantu petani tempatan untuk meramal cuaca dan waktu menuai. Ini bukan sekadar belajar. Ia memberi impak sebenar. Graduan AI ini bukan sekadar pekerja digital. Mereka adalah pembina dunia baharu dan semuanya bermula dari sebuah impian dan satu kod. Di sebalik wajah robot, ada manusia yang memikirkan batas. Bukan semua yang boleh dibuat wajar dibuat. Okey, biasanya kerjasama tu datang secara pelbagai. Antaranya adalah pertukaran teknologi ataupun pertukaran ilmu. Lebih kepada perkongsian ilmu lah. Dan cara ni untuk orang industri lebih mudah untuk mendekati golongan-golongan pendidik. Kalau dalam IPT contohnya, kebanyakan mereka perlu ada satu kerjasama yang erat dengan orang industri. Kemudian baru kita boleh masuk ke dalam pendidikan untuk memberikan pengetahuan ataupun menyebar luaskan ilmu tu. Dalam hal ni AI. AI kalau diikutkan dalam konteks kat Malaysia ni dia macam tengah naik. Dan ada golongan-golongan tertentu yang memang menggunakan pakai AI untuk kehidupan mereka. Kalau dalam pendidikan, biasanya kita akan ajar bagaimana penggunaan AI boleh memberi penambahbaikan kepada tenaga pengajar. AI generative sebab AI generatif ni dia dia boleh uh, generate sesuatu yang baru sesuatu yang luar jangka sesuatu yang tak tak ada sebelum, -sebelum ini sebagai contoh macam saya sebut sebelum ni uh, bagaimana dia nak menghasilkan sesuatu produk kalau produk tu contohlah kotak kemudian ada grafik apa semua dia boleh kita boleh memberi gambaran sebelum benda tu di print secara prompt type tap dengan cara yang betul dia akan keluar gambaran itu Lepas tu kalau kata dah okey barulah kita print. At least mock up tu ada dengan semudah itu. Nak compare dengan dulu, kita fikir-fikir design buat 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 hujungnya tak cantik. Lalu tu eh nak kena buat balik. Tapi kalau dengan AI, just form dan dia boleh keluarkan yang cantik. Sebab AI itu belajar dari manusia. Kalau kita mengatakan form yang tadi salah ataupun design yang itu salah, kita boleh minta lagi dan lagi dan dia akan keluarkan yang baru yang lebih dia tahu, oh yang tadi tu salah, so nak yang baru, so dia tak akan ulang balik yang salah tu tadi. Okey, uh, sebagai uh, satu institusi pendidikan, kan kita AI adalah satu uh, isu ataupun teknologi yang global lah. Okay, so sebagai institusi pendidikan kita kena sama-sama uh, bersama dengan teknologi itu dalam kita adapt dalam kita punya sistem uh, pengajaran dan pembelajaran. ...tak kisahlah sebagai pensyarah ataupun sebagai pelajar. Impak tu sangat banyaklah. Okey contohnya kalau kita kita tidak perlu uh, tak semestinilah kita perlu berada di sesuatu tempat. Okey kalau kita berada secara one to one di dalam bilik darjah itu agak agak membosankan. Betul tak? Kan? Okey jadi kita menggunakan satu kaedah AI yang baru ni di mana pelajar bukan saja berinteraktif dengan dengan kita sebagai pesyarah tetapi dengan sistem-sistem apps kita yang kita boleh guna pakai melalui teknologi yang sedia ada. Okay, jadi dia nampak lebih menariklah. AI bantu a uh, cap ataupun uh, ruang lompong untuk praktikal uh, dan juga untuk teori dan juga praktikal. Jadi contohnya kalau kita nak buat teori. Uh, kalau dengan ada AI kita boleh contohnya AR lah eh. Kita boleh nampak benda tu secara hologram. Kita boleh cuba sebelum kita ke padang, ke lapangan untuk buat yang betul. Jadi untuk melakukan kesilapan tu peratusan ni mungkin akan jadi kurang sebab kita dah cuba dulu secara praktikal melalui keadaan AI terutama dalam bidang perubatan contohnya untuk pembedahan apa kan sekarang dah ada teknologi yang macam model macam manusia betul tapi sebenarnya dia AI yang dalam keadaan hologram student boleh cuba macam seolah melakukan pembedahan itu secara maya. Ah dia buat kan simulasi. Jadi bila dalam keadaan dah terbiasa bila berhadapan dengan situasi yang sebenar dia dah boleh mengagak apakah SOP ataupun apakah step-step yang seharusnya dia lakukan berdasarkan daripada capaian AI itu tadi. Apa yang dia telah belajar daripada AI? Mereka menilai bukan sekadar teknologi tetapi sistem pendidikan. Apakah kurikulum cukup untuk melahirkan manusia bukan sekadar juruteknik? AI bukan pengganti manusia. Ia pelengkap Okey, bila kita melaksanakan sesuatu kursus ataupun latihan ataupun bengkel yang menggunakan teknologi ni memang of course kita akan berurusan dengan industri. Okey, supaya kita kata tidak tidak di bawah tempurung jelah. So kita kena relevan dengan industri yang masa kini. Jadi ada beberapa syarikat lah yang kita membuat uh, joint venture untuk memberi uh, input uh, kepada sistem pendidikan kita. Tak? Setakat ni alhamdulillah engagement antara pelajar uh, lagi dekat. Kerana apa? Kerana AI yang dikreat itu dia nampak lebih hidup. Dia nampak lebih lebih mesra dengan mereka dan bila mereka mencapai pembuatan video itu dia dia rasa puas hati. Sebab dari tak ada sampailah dia menjadi, sampailah dia siap. Ha, jadi untuk itu yang belajar AI itu dia makin rasa seronok dan rasa macam ini adalah satu teknologi yang kalau dia tak cuburinya dia akan tertinggal begitu saja. Okay, sebenarnya kita di politeknik kita bukan saja uh secara individu lah pelajar dia ada device mereka sendiri. Okay, untuk di politeknik kita kita ada menyediakan juga device-device yang sedia ada di dalam uh, kita punya fasiliti. Contoh kita ada makmal e-learning, kita ada makmal di pusat komputer yang di mana pelajar boleh akses bila-bila masa sahaja. Okay, teknologi AI ni, dia adalah dia sebagai membantu sebenarnya. So bukannya dia menggantikan secara totally apa yang pelajar kita boleh hasilkan. Jadi secara tak langsung AI ni dia datang dia mesti dengan ilmu juga. Jadi kita sebagai warga pendidik kita masih juga perlu uh, membantu pelajar kita supaya dia dapat menggunakan AI ni dengan lebih baik dan ke arah penghasilan TVET yang kita kendaki lah. Uh, untuk uh, para, para pelajar dari sekolah rendah, menengah hingga ke peringkat universiti uh, Penggunaan AI itu haruslah di luaskan sejak dari sekolah rendah lagi. Kalau boleh zaman tadika lagi. Dah ada sebab apa? Sebab bila kita dah terapkan penggunaan AI ini, mereka dapat menguasai. Dah tentunya etika tu dulu. Ha? Etika dari dari kecil lagi, dari uh, sekolah rendah ataupun tadika lagi dah. dah ada etika penggunaan ini. Sebab mereka ini hidup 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 dah ada AI. Ha? Hidup hidup dah memang itulah dunia mereka. Dunia mereka bukan main diparik, tiru apa semua. Bukan. Dunia mereka adalah AI. Jadi, kena memberikan kesedaran dan kefahaman yang jelas supaya penggunaan AI itu dalam konteks uh, etika yang uh, terkawal. Pakar hadir bukan untuk menakutkan kita tetapi memandu agar AI tidak menjadi raksasa. Tetapi, alat yang mendukung keadilan dan kesejahteraan sejagat. Tiga dunia satu matlamat membina masa depan yang bijaksana masa depan yang bukan hanya canggih tetapi berperi kemanusiaan melentur buluh biarlah dari rebungnya melentur digital biarlah dengan nilai kerana masa depan ini milik mereka dan tanggungjawab kita